Shah. Makam Sultan Muzaffar Shah. Bukan makam Sultan Melaka. Sultan di Kedah. Sultan Muzaffar Shah. Jadi jom kita ziarah makam Tuanku Sultan Muzaffar Shah di Kampung Bujang, Merbau. Sekarang berada di makam Sultan Muzaffar Shah yang memerintah Kedah pada tahun 1136 Masihi hingga 1179 Masihi. Baginda telah dimakamkan di sini bersama dengan beberapa makam yang lain. Tak pasti makam itu milik siapa, tapi besar kemungkinan itulah apa sanak saudara Sultan Muzaffar Shah. Makam Sultan Muzaffar Shah I, Maharaja Derba Raja II memerintah negeri Kedah dari tahun 1136 Masihi hingga 1179 Masihi, pusat pemerintahan di Bukit Meriam. Baginda merupakan Sultan Kedah yang pertama memeluk agama Islam dan menukar namanya Sultan Muzaffar Shah. Baginda mangkat pada tahun 1179 Masihi bersamaan dengan 576 Hijrah dan dimakamkan di Kampung Langgar, Mukim, Bujang, Merpuk, Kedah, Darul Aman.